Umno Youth has set up a task force to further study the party's collaboration with PAS. The task force will be headed by Vice Chief Shahril Hamdan and will collect views and suggestions from the party members on the matter. Kami pun di pergerakan pemuda pun sudah tentu ada yang tidak selesa. Ada yang merasakan suara-suara yang seolah-olah menyindir ataupun menidakkan keislaman UMNO ataupun cuba memperlekehkan perjuangan Islam yang UMNO pelopori selama 60 tahun. Itu juga dibangkitkan di peringkat pergerakan pemuda, exco-exco pemuda pusat tadi. Saya jangkakan di dalam perhimpunan persidangan agung pemuda UMNO nanti pun akan ada suara-suara yang sudah tentu akan rasa tidak selesa. Justru kita harus mengambil kira semua pandangan-pandangan sedemikian. On Saturday, UMNO President Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi said UMNO will formalise its relationship with PAS to face the next general election as the opposition. The youth wing added that while they welcome the collaboration, a working committee needs to be formed to study all aspects before UMNO and PAS create a long-term relationship. On the coming Port Dickson by-election, UMNO Youth felt that Barisan Nasional should field a candidate to contest for the seat. Barisan will meet on September 24th over the matter.